Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membincangkan bab 15 biologi tingkatan 4 iaitu pembiakan seks, perkembangan dan pertumbuhan dalam manusia dan haiwan. Subtopiknya ialah sistem pembiakan manusia. Okey, sekarang mari kita lihat apakah struktur yang terdapat dalam sistem pembiakan perempuan. Antara strukturnya ialah ovari, cervix, faraj, uterus dan tube fallopian. Okay, uterus adalah organ berdinding tebal serta berotot. Dinding uterus dilapisi tisu endometrium, bermukus dan kaya dengan salur darah. Embrio menempel pada endometrium. Tisu endometrium yang tebal dan kaya dengan salur darah membekalkan nutrien dan oksigen kepada embrio. Tube fallopio adalah satu saluran yang berotot nipis di mana bahagian dinding dalamnya dilapisi oleh silium. Tindakan silium dan peristalsis otot tube fallopio membantu menggerakkan usit sekunder atau embrio ke uterus. Ovari pula adalah organ pembiakan perempuan yang menghasilkan ovum iaitu gamet betina dan hormon seks perempuan iaitu estrogen dan progesteron. Serviks pula merupakan bukaan sempit uterus yang merembeskan mukus untuk membantu sperma berenang dengan mudah ke arah tube fallopio. Faraj pula adalah saluran masuk sperma serta laluan keluar haid dan kelahiran anak. Okey, mari kita lihat pula struktur yang terdapat di dalam sistem pembiakan lelaki. Yang pertama, uretra, scrotum, vesikel semen, kelenjar prostat, ductus sperma, epididymis, testis dan akhir sekali zakar. Okay, testis terdapat dalam pundi skrotum di mana ia menghasilkan sperma iaitu gamet jantan dan hormon seks lelaki iaitu testosteron. Zakar pula adalah organ seks lelaki yang kaya dengan tisu lembut dan salur darah. Ia berfungsi untuk memancutkan sperma ke dalam faraj perempuan semasa persetubuhan. Fungsi vesikel semen pula untuk merembes bendalir bernutrien untuk sperma. Manakala kelenjar prostat pula merembes bendalir yang membantu untuk pergerakan sperma. Skrotum merupakan struktur berupa kantung yang memegang dan melindungi testis. Ductus sperma menyalurkan sperma ke uretra. Uretra pula adalah salur untuk mengeluarkan sperma dan air kencing daripada badan. Baiklah, itu saja. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa subscribe, like dan share. Bye!